Hai korang, mari share kat sini resepi nasi butter. Panaskan periuk dan kita cairkan butter. Nak guna apa jenis butter pun boleh. Tumiskan bawang Holland, bawang putih, halia, serai, bubuk kayu manis, bunga lawang dan pelaga sehingga wangi. Masukkan sekali daun salam. Bila bahan-bahan tadi dah wangi, dah garing, kita masukkan beras basmati yang telah dibasuh, direndam terlebih dahulu dan kemudian kita tuskan airnya. Kita akan gorengkan ni sebentar. Untuk wangikan lagi nasi kita, mari masukkan 2 akar ketumbar. Kemudian kita masukkan air secukupnya. Masukkan sekali susu cair. Masukkan seketul cip ayam dan juga perasakan dengan garam secukupnya. Tutupkan periuk dan kita biarkan beras masak sehingga kering. Okey, bila dah kering, kecilkan api dan kita gaulkan nasi kita dengan perlahan. Taburkan bawang goreng. Ini akan mewangikan lagi nasi kita. Tutupkan dan biarkan sebentar. Okey, ni pun dah siap dah ni. Okey korang, nasi butter Mori dah siap.